Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bersama saya lagi di Pagoda Gaming. Hari ini kita akan review sikit keyboard yang dihantar oleh First Player, iaitu keyboard baru daripada salah satu produk baru keyboard daripada mereka, iaitu DK 5.0 Lite. Based on kotak, kita boleh nampak ni adalah satu keyboard TKL warna putih. Jom kita tengok dulu apa dia tulis dekat kotak dia. Okay, kat belakang, okay, mungkin RGB. Okay, RGB lighting. Full and keyless function. Semi-suspended keycap. Okay, semi-suspended keycap ni saya rasa dia bukan floating keycaps. Tengok gambar pun bukan floating. Kalau bukan floating keycap, memang saya suka lah. Water resistant Water resistant, tak tahulah. RGB driver control, 6.8 million RGB dan 87 keys. Okay, maksudnya keyboard ni adalah TKL. Okay, jom kita buka dulu tengok macam mana dalam. Uish, alamak. Ni first time saya buka, so we learn as we go lah. Saya pun belajar daripada saya pun tak tahu apa-apa pasal keyboard ni, dia hantar saja. Betul, bila saya tanya boleh tak saya cakap apa-apa, ada restriction tak, dia kata tak ada, you can say whatever you want. Okay, so terang di sini keyboard ni dihantar percuma oleh First Player untuk saya review. So ni adalah review unit lah, tapi opinion saya tetap tidak dipengaruhi oleh tajaan First Player. Okey, bila kita buka letak box tepi, kita dapat dua. Satu ialah keyboard ni putih, bukan glossy, matte finish. Dapat satu manual. Manual ni tak payah kot, tak ada apa kot. Okey, manual. Okey, kita tengok dulu. First kali yang striking bila kita buka keyboard ialah dia punya font. Allah, font dia. Aduh. Why? Kenapa guna font macam ni? Why? Okay. Saya tak berapa suka font macam ni sebab it looks very cheap, even though it's a good quality keyboard. The font plays a very good role as a overall aesthetics. For example, this is my daily driver keyboard. Simple, I don't know what it's called, tak tahu apa nama font macam ni, tapi saya suka macam ni je. Tak payah nak gamer sangat. Ni terlampau gamery sangat bagi saya. Ok, kita tengok switch dia, apa switch dia bagi. Ok, tengok dulu keyboard dulu. Ok, kat bawah ni ada subtle lah dia punya branding, First Player DK 5.0 Lite. Kita tengok belakang dia, fit adjustment. Ish, tak ni. Betul ke tak ni? Ish, ada dua fit adjustment. Ni pun ok, tapi lagi suka tutup kot. Sebab dia punya keyboard ni pun dah angle macam ni, so bagi saya tak perlulah nak just fit. Ok, jom kita tengok apa switch yang dia bagi dalam keyboard ni. So, request red switch. Ok, ni lah red switch. Saya rasa Otemo ni, red switch. Ok, tak ada masalah. One of the best typical punya switch untuk orang yang minat memiliki keyboard lah. Tak salah saya, our keyboard ni available untuk dua jenis switch, iaitu red dengan blue. So brown tak ada. Mungkin First Player boleh tambahlah pilihan, sebab saya rasa brown punya user pun ramai. Ok, selain keycap, font dia yang gamery sangat ni, keycap ni pun tak floating, tak macam keyboard yang sekarang yang floating. Maksudnya bila floating, maksudnya keycap ni dia terangkat, so nampak lighting dia. Ok, ni tak floating, saya suka walaupun font dia macam ni. And dia punya spacebar
standard bottom row, so boleh tukar semua keycap ni dengan mana-mana MX seri punya compatible punya keycaps lah. Ok, jom kita pasang keyboard ni, tengok macam mana. Tak ada apa pun. Oh. Inilah salah bila kita dah pasang keyboard dia punya lighting tu, sebab backplate dia warna putih kan, so lighting dia nampak pantulan dia lagi awesome lah. Saya lupa nak check flex. Ok, flex memang tak ada, so keyboard ni very solid, tak boleh nak kepak pun keyboard ni. Very solid, very nice build quality. Ok, mana nak check lighting dia? Ok, let's see function key. Ok, lighting macam-macam kot. Macam-macam lighting. How to set all the RGB. Ok, untuk saya dah check manual. Untuk tukar lighting kita boleh FN, insert ataupun delete. Ok, FN, insert. Ada banyak lah, boleh pilih lah mana, pick your poison. Yang saya sangat puji dengan keyboard ni, dia punya lighting sangat vibrant lah, sangat jelas. Mungkin kat kamera tak berapa nampak, tapi in real life, trust me, it's very bright. Kita boleh ubah speed dia juga, FN right or left untuk speed. Ni lagi slow, bila laju sikit. Untuk brightness ada mana boleh brightness sih up and down. You want it to be brighter, you press FN up. Want to be little dim, you can press FN down. Very bright ni. No problem, RGB lighting no problem. Ok, ini adalah software dia, software untuk First Player DK5 Online. Anda boleh download software ni direct ke website First Player. Boleh tenang, search je First Player DK5 Online, keluar dia. Download software. Ini adalah software dia. Software ni kita boleh tengok ada macam-macam jenis lighting. Anda boleh pilih reaction. Ok, kita apply. Reaction ni maksudnya dia berubah ikut apa yang kita tekan lah. Kita boleh tekan macam-macam. Software dia agak simple dan senang digunakan. Boleh ubah brightness dia. Kita nak kurang sikit, boleh ubah kat sini. Tapi saya untuk memudahkan benda, saya rasa lebih senang guna FN insert lah. FN insert, FN kalau nak brightness, FN up and down, senang lah. Tapi ini memang banyak. Nak makro pun boleh, makro editor pun boleh. Nak start recording makro boleh guna, tak ada masalah. Ok, very simple and very user friendly punya software. Ok, ini adalah sedikit typing test. Saya tak tahulah mic boleh pick up ke tak. Saya nak compare antara keyboard First Player ni, Red Switch, dengan keyboard saya, keyboard China juga tapi MX Clear Switch. Ok, ok, selesai about spesifikasi, selesai about physical layout, semuanya ok, kecuali ada beberapa benda lah yang saya tahu minat. Pertama sekali kita bersembang tentang mechanical keyboard ni, keyboard murah, budget line up, kita akan terfikir apa keyboard lain yang kita boleh mampu beli dengan harga budget ni. Ok, sebagai contoh, keyboard ni First Player DK5 Online ni MSRP nya adalah RM155. Ok, untuk RM155 anda memang takkan dapat keyboard lain berbentuk TKL yang berwarna putih macam ni. Cantik lighting semua cantik, putih memang takkan dapat. Persaingan utama yang saya rasa adalah persaingan yang hebat ialah Tagwear punya keyboard lah. Tagwear punya TKL punya line up, tapi Tagwear punya line up harga je agak mahal sikit, iaitu antara RM170 hingga RM200 bergantung kepada seller mana yang awak pilih lah. Ada a few things yang Tagwear menang, iaitu removable
removable switch. Ya betul, Tagway kita boleh remove switch dia, kita boleh ganti switch baru, dia ada bagi spare switch. Untuk first play DK5 OLED ni dia tak bagi spare switch, tapi dia menang dari segi design color putih dengan price point. Price point untuk RM155 ni adalah kalau anda betul-betul hanya ada 150-160 je nak spend, boleh beli keyboard ni. Jangan beli keyboard lain. Contohnya lain, adalah brand-brand lain China lain yang awak tahulah. Saya hanya rekomenkan Tagway dan First Player untuk keyboard yang bawah RM200 lah. Untuk keyboard putih saya kurang recommend sikit lah. Keyboard warna putih Tagway tak ada. So setahu saya lah Tagway tak ada keyboard warna putih. So First Player ni is a good choice for you to start as a beginner user for mechanical keyboard. You have two available option, that is red switch and blue switch. Saya recommend red switch lah. Blue switch ni bising. Blue switch ni dengar sedap, bila pakai sakit hati. Bila pakai dia bising teruk. Okey, stand tu untuk RM155 anda akan dapat satu keyboard yang very solid for me. No flex, tak ada flex TKL, matte finish, bukan glossy, warna putih, so cantik. Cuma First Player tolonglah tukar font dengan guna font macam ni. Guna font macam ni menyebabkan anda sama dengan brand-brand China lain seperti Aula, seperti Armageddon. Itu cuba jangan samakan dengan mereka. Tengok Tagway very simple, tapi ni sangat-sangat berbalik. Okey, untuk anda ada di luar sana, sempena sale 11.11 ni, First Player akan ada beritahu saya yang mereka akan membuat sale untuk keyboard ni dengan harga hanya RM135 saja. Anda bolehlah tengok kat Shopee ke Lazada ke mana seller-seller yang ada jual keyboard ni. Ni keyboard brand new, very brand new model. Boleh cuba tengok di Shopee atau Lazada. 11.11 sales ni dengan harga RM135 sahaja. Okey, itu saja ulasan daripada saya. Harap anda semua puas hati dengan masa ini. Sekian, terima kasih. Calo.